Bi. Aduh, sekolah aku. Panggil Abi. Bi. Bi. Panggil. Abi apa enggak? Panggil. Bi. Bi. Ambil. Bi. Tapi makan roti, Bi. Belah. Eh. Bi, Kak Abi makan roti. Enak, Bi. Enak. Enak, Bi. Enak, enak, Bi. Gini tuh tangan nih. Jepol. Enak, Bi. Enak, Bu. Enak. Enak, Bi. Ya. Begini, nak. Iya.